Kau dah hanya ye podo mu berdiri mu, kau masih supply awam masih supply no ni. Apa mu dah payah tu mu? Ni awam, awam masih supply mai. Ni, kau mu pola eh lah, bi dua ni kau dia, ini lah eh kau. Sisters. Ni lah. Away. Adi mu berdiri. Supply no. Ni ni wak. Kalau wak tak oh no, pihak ni lewak yang nyata oh. Wak yang nyata oh no, pi the quantity. Lo di ni klonya jo. Lo di chonya jo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Elsin. Happy birthday to you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you forever. Thank you.
Avocado. Oh, it smells good.